Persatuan Bola Sepak Malaysia FM akan mengambil beberapa langkah bagi memastikan pembangunan bola sepak wanita seiring skuad lelaki. Menurut pengurusi jawatankuasa Persatuan Wanita FM, Datuk Suraya Yaakob, penglibatan semua pihak amat diperlukan bagi menjayakan usaha tersebut. Ia mengenai perception lah. Kalau ada orang tanya anak main apa, anak main bola sepak wanita, betul ke, boleh ke kan? Tetapi saya lihat kalau di Klang Valley, di Selangor, di Negeri Sembilan sudah mula berubah, dan kita harap pemain-pemain daripada Kelantan, Terengganu, Kedah dapat mengeluarkan pemain-pemain yang lebih baik dan dapat menangani perception ini. Ketika ini, ranking skuad wanita negara berada di kedudukan ke-89 dunia, ketinggalan di belakang negara jiran seperti Thailand 41, Vietnam 34 dan Filipina 53.